Okay geng, kali ni Betty Kong. Okay, kita tengok macam mana Betty Kong punya bunyi. Okay, bila on kunci. Dia tak start. Okay, sekarang kita tunggu Betiku.com lagi setengah jam sampai. Tengok lampu dia. Ini dah tanda-tanda Betikong. Okay geng, saya nak order Foo Panda, senang je. Kita buka je Gateway. Ini betiku.com, tekan je. Tekan my WhatsApp. Tu hasil. Masa WhatsApp tu terus cakap, terus share location, model kita apa, terus reply, pilih jadi apa. Okay, kat mana. Okay, terus bagi nama runner, terus deal dengan runner ni lah. Dalam setengah jam, satu jam sampai. Itu saja. Okay geng, ni betiku.com dah sampai. Ni gani sampai malam ah.